Assalamualaikum. Nama saya Hamidah. Saya daripada Melaka. Saya kat sini kat bunga-bunga ni, saya nak tunjuk dengan tuan-tuan penggunaan bajen. Saya mula-mula tak tahu bajen ni elok lah, apalah. Tapi saya cuba. Nama ni bajen ni, tuan-tuan tengok. Saya nak cakap pun tak tahulah. Tapi saya tahu ni bajen paling baik. Bila saya gunakan, saya sembur dekat bunga-bunga yang tak menjadi, alhamdulillah, inilah jadinya. Saya harap kita sama-sama cuba menjayakan baja ni demi untuk keindahan, kecantikan bunga kita sendiri. Terima kasih. Thank you.